ni dia depends kepada, ada juga yang terus direct tulis in term of polynomial of order 4, of order 3 dah Pasal entah apa. So diberi sekarang ni function diberi, so apa yang kita kena buat adalah find the value of unknowns kat sini. So kita ada 4 from the P1 dan ada 4 unknowns from P2. Okay, so ada 8 unknowns, so kita perlukan 8 equation untuk solve. So the first adalah from the function tersebut kan. So let's say dia adalah P1 ni. P1 ni melibatkan interval 1, 2. So point kita boleh dapatkan the first equation adalah pada P1. Apa? Okay, so it's kat sini kan. Right, so the next page, okay kat sini. Okay, so it means that untuk P1 dia melibatkan interval 1, 2. So dia included, maksudnya dia sebab dia adalah continuous. So dua equation daripada sini iaitu pada P1 is equal to 2, which is P11, okay, is equal to 2 is the value of y pada x is equal to 1. Yang ni satu. Equation yang kedua pada P12 lah. Okay, P12 is equal to 3. So dia masuk je nilai, diganti nilai x minus x0 which is 1, diganti nilai. So dia boleh simplify, you akan dapat the value of A1. Equation 2, you akan dapat another mathematical expression A1, B1, C1, D1. A1 dah ada nilai, so tinggal macam tu lah. So P2, X1, okay, maksudnya pada equation P polinomial yang kedua, dia melibatkan the interval 2 dan 3. So kita boleh check what happen is P2 pada 2 dan P2 pada 3. So this is P2x1, P2x2. Okay. P22, P23. So dapat 4 equation. 2 equation daripada derivative. Kenapa derivative? Sebab dia adalah continuous. Okay. 2 equation daripada derivative. So it means that, ingat tak yang saya bagi tahu, let's say kita ada point kat sini. The first data, second data and the third data. So this is, let's say this is x0, x1, x2. So pada x0 ni we have, let's say kita ada f0, kita ada f1 kat sini, kita ada f2 kat sini. Okay. So this is the continuous function. Okay, continuous function. Dia bergabung lah. So in between here, okay, in between this point, kita ada P1x. Yang ni adalah P2x kan. So ada 2 polynomial. Okay, so polynomial ni adalah melibatkan cubic spline. Okay, cubic spline maksudnya melibatkan cubic function. Okay. What's S? Berkenaan dengan derivatif ni, so pada titik x1, okay, maksudnya P1 x1, okay, kat sini dia adalah continuous kan. So function P1 pun melibatkan function, macam mana cakap? Function P1 pun sentuh pada x1, function P2 pun sentuh pada x1. So the derivative P1 x1 is equal to the first derivative P2 pada x1.
Sama juga the second derivative P1, the second derivative of P1 pada X1 is equal to the second derivative of P2 pada X1. So kat sini akan dapat another two function. You kena differentiate lah. Differentiate. Okay, and then differentiate ni. So kena banyak kerja sikit lah. Okay, so akan dapat 6 equation. Alright. Mana boundary sekejap ni. Okay. So yang ni dapat daripada the first derivative, equation 5, first derivative, equation 6 is the second derivative. Solve all the equation to obtain A1, B1, C1 and so on. Supposedly, where is the boundary? The boundary condition. Equation 6. Okay, sekarang ni ada equation 5, 6. Sepatutnya ada another equation which is let's say lah, okay, this is equation yang ketujuh daripada mana? Daripada cubic natural boundary. Natural boundary. So ikut nota, natural boundary ni adalah the end point dan juga the initial point. The starting point, the starting node ataupun starting point dengan the end point tu adalah zero, the second derivative. So maksudnya P double prime, okay, the second derivative of titik awal is equal to 0 dan the second derivative of P2, okay, P2 melibatkan X2 is equal to 0. So ni adalah another equation 7 dan 8. Maksudnya kita boleh ambil daripada the second derivative ni lah. Okay, ganti nilai untuk P1, ganti nilai P1 double prime pada X0 which is 1. Kita akan dapat 0. Okay. And then P2 double prime. So ganti nilai for X is equal to 1 kat sini. Three is equal to 0. So ganti nilai setiap X ni dengan 3 untuk natural boundary. Betul kat sini. This is from the natural boundary. Oh, ada kat atas ni. Yes. Kat sini saya tak perasan. Okay. So boleh ada kat atas tu. So then the next process adalah yang boleh simplify and then ganti-ganti nilai, substitute semua, you akan dapat the term for each unknowns tu lah. So akan dapat 4 value. Okay, so ada juga setengah-setengah kawan tu dia list down secara matrix. Okay, dapat bentuk matrix dengan dan dia solve menggunakan row elimination method tu. Okay, so tak ada masalah. Maksudnya daripada matrix yang dapat tu, turunkan dia supaya dapat identity matrix, so akan dapat for each value tu. Ingat tak cara tu? Ingat tak? Saya tak ingat siapa yang dah buat itu. Tapi dia boleh buat dalam bentuk matrix lah. So dia turunkan matrix tersebut. Okay, so finally masukkan for each nilai dalam cubic spline piecewise function tersebut. Okay, so ramai yang stop sampai sini sahaja.
Ramai yang stop sampai sini. So proceed, masukkan nilai dalam ni. So akan dapat the final mark kat sini lah. Kat sini akan dapat final marks. And then soalan seterusnya, dia suruh cari the value when x is equal to 2.5. So ramai juga tak buat yang tu. Dia stop sampai dekat find the parameter sahaja. So yang ni, when kat sini kita kena check the value of 2.5 tu sama ada nak guna P1 atau P2. So kat sini berhati-hati supaya kita tak mengambil polynomial yang salah lah. So polynomial for each interval tu berlainan. Okay, so yang ni kita akan ambil P2x lah. Okay, so P2x. Okay, sebelum tu kat sini ada sedikit kesilapan. Boleh siapa-siapa bantu saya untuk check what is the, ada sedikit kesilapan dalam cubic spline ni. Apa yang silap? Never say. Yes. So kat sini, so x kekakal, so you need to substitute the value of x naught here. Okay. And also the x1 here. Okay, so x naught, you should substitute x naught adalah 1 dan x1 adalah 2. So substitute dia. So that is actually the final answer. Okay, barulah dia boleh proceed dengan the value of x yang dia nak cari. Ini jelas tak semua? Jelas tak? Okay, good. Alright. Okay, so itulah kita habis chapter 3. Chapter 3 settle. So we go to, ada soalan tak chapter 3 berkenaan dengan interpolation? Saya rasa mungkin ramai keliru sikit berkenaan dengan divided difference. Okay, tapi divided difference tu kita tengok balik apa kita belajar dalam chapter 3. Okay, so summarize sikit. So linear interpolation is jelas. So you need to find the linear function from two points. Maksudnya akan cari y sama dengan mx plus c ataupun boleh proceed with the given formula kat sini. Alright, and then Lagrange polynomial. Lagrange polynomial adalah tujuan dia sama untuk construct the function, the approximate function supaya kita boleh predict the value in between the given data. Okay, interpolation in between. So kita kena check setiap point yang diberi tersebut. Maksudnya function yang kita akan create, kalau kita dapat satu function melalui Lagrange polynomial ataupun linear interpolation, bila kita plot function tersebut, dia akan melalui titik-titik yang diberi tu. So you boleh try plot the function using Desmos software ke kan online, so it's good lah. Lagrange polynomial pula, dia adalah the summation of L1, Li dengan Fi. Summation. So kita kena expand this summation is depend on the value of n here. Data dia kat sini. Okay, kalau ada 3 data, 0, 1, 2, 0, 1, 2. So you need to find what is the LO, L0, L1 dan L2. So jika data diberi semakin besar, formula untuk setiap L tu berbeza. It depend on the value of n. Kan? Okay. So kat sini hanya diberi sampai X2 sahaja. Kalau data yang diberi sampai X3, so you need to proceed the formula untuk L. Okay. So yang ni pun rasa jelas. Maksudnya kat sini kena penting the factor of S minus X0 is missing. Tapi kalaulah
kalau jika diberi X L not, okay, maksudnya X not missing. Okay, kalaulah you tertulis, kita akan tak dapat jawapan sebab you akan dapat the denominator dia adalah 0. So any bahagi yang dibahagikan dengan denominator 0, you dapat kosong, okay. Termasuk nilai, you akan dapat a function. You akan dapat a function. Okay, macam ni lah. You akan dapat a final function. Okay. And then biasanya akan ditanyalah the value when X apa-apa, but the data tu mestilah in between the point, the initial and the end point. Okay, so next adalah berkaitan dengan divided difference. Yang ni melibatkan data juga. Dan dia ada kat sini ada 4 jenis lah. So the first one, divided difference ni maksudnya dia adalah beza antara data-data tersebut. So yang penting adalah kat sini lah. Okay, X here and F here adalah diberi. So dipanggil the value of F here dipanggil zeroth order difference. And the first divided difference adalah the value here divided by the value of X minus X naught. Okay, so and so on. So finish, complete the table column by column, okay, to find the final column. Okay, so masukkan nilai dalam formula yang diberi. So formula sangat penting. Kena ingatlah sikit. Okay, kena ingat. Tu adalah Newton. Okay, dengan nama lain dia adalah dipanggil Newton divided difference. So dia ada lagi yang lain iaitu forward divided difference dan juga backward divided difference dan juga Newton centered difference. Kalau kita ikut latihan yang kita diberi tu, dia sebenarnya keempat-empat yang saya bincang itu, keempat-empat table ni adalah ada yang sama, ada yang tak, depends kepada formula. So Newton divided difference dan juga centered divided difference menggunakan formula yang sama, menggunakan table yang sama. Kenapa? Sebab kalau kita tengok formula dia F adalah in the square bracket. Square bracket maksudnya dia adalah dibahagi dengan nilai H. H tu adalah the difference between the value of X. Okay. Kalau you tengok, tapi ada setengah buku, dia still guna the same table. Tak ada masalah pun sebenarnya, saya dah double check. Kenapa? Sebab kalau tengok this is Newton divided difference. Okay, nampak tak? This is the square bracket. Square brackets means here the difference of the F divide by the difference of H. Okay. So kalau tengok kat sini, Newton forward difference. Okay. Dalam nota saya ajar is about the delta K ni kan. Delta K. Dia adalah perubahan F. Okay. Dan kita sedia maklum yang kita akan guna table berlainan sedikit dengan divided difference. Kenapa? The third column, which is the first, the perbezaan yang pertama tu, kita tak perlu bahagikan dengan X minus X naught kan. Dia adalah the difference of F sahaja. Tapi ada setengah buku ataupun you boleh, sebenarnya dia boleh proceed dengan table yang sama. Kenapa? Saya baru perasan di mana the different data here adalah this function, this equation, this formula, sorry. So the formula delta over K F X naught adalah K factorial HK multiplied by the F with the square bracket tu. So maksudnya dia adalah kita boleh guna the same table seperti divided difference, tak ada masalah. Tapi latihan saya bagi tu saya dah siap-siap tulis in term of data. Okay. So it depend to you which one you rasa jelas, yang rasa boleh proceed untuk jawab soalan berkaitan lah jika diberi. Okay, sama juga yang ni. Right. Itu adalah berkenaan. Sebab kalau saya refer yang ni sebenarnya
Kalau tengok nota dalam table, dia menggunakan this word. First divided difference, second divided difference. Maksudnya in the square bracket of F. Dia tak guna delta tersebut. Okay, so maybe sebab nota ni pun tak berapa lengkap lah. Tapi boleh refer kepada buku rujukan yang telah dimasukkan dalam e-learn. Okay, and then tu berkenaan dengan Newton divided difference. Ada 4 subtopik dalam tu. And then berkenaan dengan Hermite interpolation, yang ni melibatkan the derivative. Okay, kita nak cari derivative dia. So still, tujuan dia adalah untuk construct polynomial, construct approximate polynomial. Okay, so yang ni pun sama, kita ada H, kenapa to the power of 3 kat sini? Sebab dia adalah, kita boleh check the constraint yang diperlukan. Okay, the P is the number of derivative, n plus 1 is the value of data yang diberi. Okay, so kita akan dapat apa yang dia nak kat sini. Ada 4 constraint, so akan dapat A0, A1, A2, A3, the derivative of H. So kita akan find 4 unknowns here. Untuk dapatkan 4 unknowns ni, kita perlu dapatkan 4 equation. 4 equation tu adalah 2 daripada X, HX, 2 lagi daripada H prime X. Ganti nilai, solve, akan dapat this function. Okay, so kat sini lah barulah boleh ganti. Okay, find ataupun approximate the value of X when approximate the value of function apa-apa when X is equal to apa. So macam itulah. And then spline. Spline berbeza dengan sebelum ni. Kenapa? Sebab setiap interval mempunyai different polynomial. Depends on the point given lah. Okay, dia one by one piecewise function. So dia adalah piecewise function. Linear spline is quite easy sebab setiap point tu kita mencari straight line sahajalah. Okay, so jelas dah kat situ. Kita boleh cari, yang ada 2 point memang boleh cari titik kecerunan dan juga pintasan Y. So boleh proceed. And then cubic spline. Cubic spline maksudnya pun sama. Linear spline, P tu adalah linear function, tapi cubic spline, P tu adalah cubic function ataupun polynomial of order 3. Okay, so nak cari, nak solve, ni adalah dia punya step-step dia lah. Okay, kalau diberi lagi banyak points, so continue the same process. Okay, so this is the summarize of the cubic spline interpolation. Okay, para metric curve ni kita tak ajar Sam ni. Sikit. Okay. Alright. Jelas tak? Okay, good. So now we go to the next chapter. Okay. It's about the numerical differentiation and integration. Okay. Kalau you tengok equation 11 tu, familiar tak berkenaan dengan this formula? The derivative of the function f at x0 is defined as f prime x0 limit. Okay, dia melibatkan limit h approach to 0, the function of x0 plus h tolak f x0. Familiar tak? What is this? What is the name of this formula? Familiar. Apa nama formula ni, Intan?
untuk mencari apa? Tak sure. First principle, yes, betul. Dia adalah, nama dia kalau belajar dalam calculus, is a first principle of derivative. Sebelum researcher proceed ataupun keluarkan the idea of the power rule, product rule, chain rule tu semua, dia start with this formula, the basic formula untuk derivative. Okay, the basic formula untuk derivative. Okay, so for example here, using the definition of derivative 11 is the number of equation here. Find the derivative of fx. Okay, at x is equal to 2. X is equal to 2. So saya tulis kat sini lah. Okay, let's say the function of fx adalah satu per 2 x square. Okay. Sekejap. Saya bagi jawapan. Kat sini ada. Okay, diberi fx adalah 1 per 2 x square. Alright, so this is the formula. Setiap formula ni dia start dengan limit. Nanti tengok dia cari limit macam mana. Limit h equals to 0. So apa yang dia nak adalah fx naught is equal to fx naught plus h. So setiap x ni kita perlu tambah h lah. So let's say apa yang berlaku adalah x plus h. Setiap x kita kena tambah dengan h. So akan jadi macam ni lah. Okay. So 1 per 2 x naught. Dia guna x naught. Tak ada, sama je. Ganti je setiap x naught dengan x. Tambah h kuasa 2 tolak fx naught. Okay. Bahagi dengan h. Okay. And then what's next? Dia simplify. Okay. X naught square tambah 2x naught h. Okay. Dapat yang ni. So kat sini apa yang dia buat adalah cancel out this part. So akan dapat 2x naught h tambah h square over 2h. Okay, so what's next? Dia keluarkan h, 2x naught plus h, 2h cancel out this two. Okay, so tinggallah h0 to x naught plus h. Kat sini yang berlaku limit h equals to 0. So h equals to 0, kita dapat 0, so you akan dapat 2x naught. Lain lama. Sekejap. Typo ke apa ni? Dah silap ke? Ada saya silap mana-mana ke? Cuba double check. Divided by 2. Betul. Okay, so cancel out this two, right? Okay. Sekejap, saya rasa kat sini pun salah, right? Betul tak? Betul tak kat situ salah?
Sebab dia divide by 2, dia expand dulu x0 plus h kuasa 2, you akan dapat x0. This is kan, sekejap saya redo it again here. So limit h approach to 0 half x0 plus h square plus half x0 square divided by h. Okay. So limit h approach to 0, saya expand x0 plus h square, you akan dapat x0 square plus 2 x0 h. Alright. Plus h square minus half x0 squared bahagi h. Alright, simplify. X0 square tambah half f0 square plus x0 h plus okay, cancel out this. Limit h approach to 0, dia keluarkan h, x0 plus half h over h. Okay, so akan dapat 0. Cuma kat sini ada typo error lah sikit. So still akan dapat the same answer lah. Okay. Alright, so ni yang menggunakan the first principle of the derivative. Masukkan find the limit of h jika h tu is very very small, which is close to 0. So the next soalan dia nak cari ni lah kan. Okay, the prime of the derivative of f tersebut pada nilai 2. Okay. Nak go. Ashila ada soalan ke? Ada. Okay. Dia letak 2 dekat bawah dekat sini. Okay, tapi itu adalah secara first principle. Kalau kita boleh direct, kita boleh direct je. Let's say the first derivative of fx, apa yang kita buat guna power rule, half 2x lah kan. So akan dapat x. Ini kita dapat sama the value of x. Okay, so we go to the first activity here. Use above equation use above definition of derivative to find f, the derivative of f and the derivative of f when x is equal to 0. Okay, the derivative function adalah in the square root 1 minus x. Okay, 1 minus x. So kita cuba buat. Kalau direct, kita dah faham secara direct kan, dia akan dapat macam ni kan. Fx kita boleh tulis sebagai 1 tolak x to the power of half. So f prime x half 1 minus x to the power of negative 1 kan, negative half. And multiply by negative 1 daripada negative x kat sini. So kita akan dapat negative 1/2 square root 1 minus x. So yang ni kalau you guna the definition, you akan dapat the same answer
processed by the power rule. Okay. Dia ada kat situ, dia kena guna rational multiply by the set. Okay, let's say given fx adalah square root 1 minus x. Okay, so the derivative from the first principle adalah limit h approach to 0 fx plus h. Saya guna x saja sebab nak memudahkan penulisan. Okay, so limit this is 1 minus x plus h, right? So setiap x plus dengan h. Berhati-hati ada negative sign kat situ. Okay, ada negative sign kat situ. Minus 1 tolak x divide by h. Limit. Okay, so kat sini apa yang perlu kita buat? Sampai kat sini macam mana kita nak remove the square? The set. Kita kena darab dengan apa? Macam mana, ingat tak dalam calculus? Macam mana kita nak remove the set tu? Sebab complicated. Jadi kita nak solve this. Ada siapa ingat darab kuasa 2? Tak. Kalau darab kuasa 2, bawah pun ada darab kuasa 2. Macam mana kita nak remove the set kat atas tu? Yes, darab dengan conjugate dia. So conjugate untuk this adalah apa dia? Kita kena darab dengan conjugate. Kat atas kita letak conjugate dia. Saya terus buang kurungan kat sini, letakkan minus h tolak 1 tolak x. Okey, darab. Kalau kita tambah darab dengan conjugate, kita perlu bahagi dengan the same term. Supaya dia akan balik daripada asal lah. So yang ni kita perlu buat. Okey. So set darab set kita akan dapat set darab set, let's say set x multiply by set x, the inner term ni adalah sama, so akan dapat x saja. Okay, so in this case, this darab dengan this, dia akan dapat 1 minus x minus h minus 1 minus x. Okay, dia akan remove the value of set tu. Okay, bahagi dengan x, darab dengan 1 minus x minus h minus set 1 minus x. Okay, next, limit h approach to 0, simplify yang atas tu. 1 boleh cancel. X boleh cancel. H boleh cancel yang bawah. So hanya tinggal negative 1. 1 tolak x tolak h minus 1 tolak x. Okay, so limit h approach to 0. So h approach to 0. So hanyalah tinggal negative 1. Set 1 minus x minus set 1 minus x. You akan dapat 2 set 1 minus x. Okay, so akan dapat this function. So sama yang kita buat secara product rule, which is fx prime. Yang ni adalah 1 tolak x to the power of half. So the power rule adalah half ke depan. 1 minus x. Half minus 1 is negative half. Multiply by the derivative of the inner term tu adalah dapat negative 1. So negative 1 over 2. 1 minus x. So akan dapat the same answer. Okay, so the next question is cari f prime 0. So ganti setiap nilai s dengan 0, you akan dapat
you akan dapat negative half. So, okay, jelas tak? So, tu adalah the solution of the activity 1 lah. Okay. Jelas kan? Okay, activity 2. From activity 1, it can be seen that we can analytically differentiate. So, kita boleh differentiate satu function tu dengan mudah kan. So, guna product rule ataupun guna any rules yang ada dalam calculus tu. However, in this chapter, we will learn the numerical method to approximate the differentiation. Okay, dia nak find the derivative of f prime lah. List all the reason that you can think of why numerical approximation, kenapa numerical approximation may be needed for the function derivative ataupun for the function differentiation. Kenapa? Salah satu sebab ditulis kat sini, the function is too complicated to be differentiated. Betul tak? Maksudnya dia nak cari f prime. Tapi tak ada method ataupun the rule yang sesuai untuk kita guna. Function tu sangat-sangat complicated. Nak guna product rule tak boleh. Nak guna chain rule tak boleh. The term dalam function tersebut sangat complicated. So, salah satu teknik dia menggunakan numerical method to approximate the derivative. To approximate the differentiation disebabkan oleh function tersebut too complicated. Faham? Faham tak? Apa lagi agak-agak? Dia suruh cari f prime. Apa lagi alasan yang kita boleh fikirkan kenapa kita perlukan numerical method ni? Kenapa kita perlukan numerical method untuk find the derivative? Salah satu sebab function tu complicated nak differentiate secara manual. Ada lagi tak? Okay. Salah satu more accurate. Tak, kalau guna je numerical method, dia automatic tak jadi accurate. Dia akan jadi approximate. Dia kata jadi to approximate. Dia sebab kita tak boleh mencari exact. Okay. Kalau macam case ni, kita boleh cari the exact differentiation. Kita boleh cari f prime x menggunakan the first principle. So, kita akan dapat, maksudnya kita solve that problem menggunakan calculus kan. So, itu adalah the exact solution. F prime tersebut adalah exact solution. So, dia more accurate sebenarnya daripada numerical method. Okay. Alright, so any sebab, any reason adalah disebabkan oleh no function fx is given. Faham tak? Dia suruh cari f prime, dia suruh cari f the derivative of function tapi tidak beri pun function tersebut. Macam mana tak beri function tapi dia suruh cari f prime. Maksudnya kat sini perasan tak? Dalam chapter 3 dia bagi kita nak cari polynomial. Okay, kita nak cari a function. Tapi dia bagi apa? Dia hanya bagi a value, right? Dia akan bagi data dan table tu je. Tapi last kita akan create a function. Kita akan dapat construct a function, construct a polynomial of any order. Depends on the interpolation yang given lah. So, kalau dalam case ni, no function fx is given. So, macam mana kita nak differentiate? So, salah satu sebab dia lah. Ataupun sebab lain adalah saya cakap function fx, okay, function fx is given
in the table ataupun data saja. Contohnya, kalau dalam chapter 3 tu, dia hanya diberi F, dua nilai ni je kan. Dia bagi 1, 2, 3, 3, 4 nilai. Tapi dia suruh cari F prime S. Ni maksud saya. Ni adalah lebih kurang sama lah. The meaning is the same. So no function given ataupun hanya data yang diberi. Hanya data dalam table saja diberi. Tapi soalan dia suruh cari the derivative of the function. Faham tak? Itulah antara reason kenapa numerical method digunakan untuk solve the derivative. Jelas? Okay, good. Alright, so banyaknya aktiviti. Alright, so now is activity 3 here. The formula in 11, which is for the first formula tadi, give an idea to approximate f prime by computing f prime as not approximate. So bila kita remove the limit, kalau dia perasan, dalam equation 11 ni, dia adalah melibatkan limit kan. The derivative is equal to the limit h approach to 0. Bila kita remove this limit, dia tak jadi equal lah. Dia akan jadi approximate to. That's why kalau equation ni adalah the derivative of fx not adalah the approximate, the curly equal to fx not plus h minus fx not divided by h. Okay, so ni adalah approximate fx sebab dia dah buang limit h equal to 0 tu. For the small value of h, however, due to round off error, okay, this computation may not be very successful. Okay, so disebabkan oleh, dia ada lagi lah kat sini kan. Disebabkan oleh approximate, jawapan dia tak tepat. Okay, this computation may not be very successful. So, apa yang disuruh kat sini, develop a similar formula for derivative of the function. Maksudnya dia suruh cari f prime x naught tu lah kot. Yes. Dia suruh cari f prime x for the function using Lagrange polynomial. Discuss the error for the formula. Okay. Okay, saya cuba tunjuk kat sini lah. Okay, untuk activity 3 tu, okay, nota ni pun saya ambil daripada main buku rujukan tu. We construct the first Lagrange polynomial P1x. Okay, P1x for f determined by x0 and x1. Okay, melibatkan 2 point sajalah, x0 and x1. So L kita, the L0 dan L1. Okay, L0 and L1 kita quite simple lah kan. With its error term. Ada error term sekali kita tulis. So which is fx. Okay, SL is a function ataupun approximate function untuk
untuk P1 ni adalah Lagrange polynomial melibatkan x0, x1 plus error term. Error term kat sini kita define as x minus x0, x minus x1 divide by 2 factorial f double prime pada zeta x. Zeta is a new variable here. Okay. This is error term. Okay, so this is error term. Okay, so what's next? So kita kembangkan dulu P1 ni. So P1 ni adalah Lagrange polynomial melibatkan x0, x1. So P1 ni adalah L0 F0 plus L1 F1. So L0. L0 ingat tak tadi apa? X minus X0 ke? Takkan X minus X0 is missing. So X minus X1 je kat sini. So ada lagi tak? Tak ada sebab melibatkan 2 point sahaja. Bahagi X0 minus X1 pada F X0. Alright. Plus L1 X minus X0 lah. X minus X1 is missing sebab melibatkan L1. So kat sini X1 minus X0. F X1. Okay. Plus error term here. Saya tak tulis, panjang. Okay. Alright, so let X1 is equal to X0 plus H. Okay, the next X1 tu adalah X0 plus dengan the different H. Okay, so dia ganti balik dalam setiap X1. So X minus X1 is X0 minus H over minus H. X1 adalah X0 minus X1 adalah minus H. So ambil balik pada rearrange this part. Okay. And then plus F X1 adalah X0 plus H. X minus X0 divided by X1 minus X0 is over H. Okay. Plus the error term here. Okay. So what's next? For some zeta x in the interval AB, the differentiate with respect to x gives, okay, the with respect to x, differentiate yang atas tu with respect to f, so kita akan dapat kat sini apa yang kita nak lah, f prime x. Okay, kita akan dapat f prime x. So x this, so bezakan yang ni lah, yang lain tu x0, h ni semua abaikan lah sebab kita differentiate with respect to x sahaja. So you akan dapat f x0 multiply by 1 over negative h. Betul tak? Kan? So, differentiate all the term yang atas tu with respect to x. So, x hanya ada pada sini saja. So, differentiate x, you akan dapat 1. That's why akan dapat 1 over negative h. Okay. So, this part pula, the second term tu, differentiate x, you akan dapat 1 over h. Okay. And itulah. And then the derivative of error term. Kat sini kena do something sikit sebab error term juga melibatkan x. So the derivative of error term kat sini. Kena cari nanti. Tapi sebelum tu saya nak simplify this part dulu. So yang ni, denominator dia adalah h.
So kita boleh simplify minus fx0. Okay, minus kat situ. Bahagi dengan h. Alright, tambah the derivative of the error term. Okay, error term adalah x minus x0. X minus x1 divided by 2 factorial is 2 f double prime zeta x. Okay. Alright, so kat sini kita kena differentiate error term. So let's say this is a product rule. Ni melibatkan x, despite pun melibatkan x, so we let u v. Okay, u v. Okay. So ni kan this is x1 kan. So f x1 minus f x0 divided by h. Okay, tambah u v adalah u v. Ingat tak product rule macam mana? U v prime plus v u prime, right? This is the product rule, the derivative of the product rule. So u kita adalah x minus x0. Ini macam teori sikit lah. Ini bosan sikit kan saya kira. Okay, v prime adalah the derivative of f double prime zeta xx plus v f double prime zeta x. Okay, u prime adalah this part, the derivative of u. So ada half, berlaku lagi the product rule kat sini, u v. Okay, so u kita adalah x minus x0, dv adalah 1 plus v dv. Okay, macam itulah. Lebih kurang. So you boleh double check balik nanti. So ni adalah u dv plus v du. Okay, plus v du. And then kita boleh cuba simplify this part. Boleh simplify tak? Sekejap saya try tengok. 1/2 x tolak x0 plus x tolak x1. x1 adalah x0 tolak h. Okay. 1/2 x tolak x0 tambah x tolak x0 tolak h. 1/2 2x tolak x0 tolak h. So x tolak x0 tolak h/2. So this part boleh jadi. So ni akan dapat f x1 minus f x0 divided by h plus x tolak x0 x tolak x1 divided by 2 the derivative of f double prime tambah
F double prime darab dengan X tolak X naught tolak H over 2. Lepas tu, okay. Alright, so dalam kes ni, okay, so when, let's say, when X is equal to X naught, X is equal to X naught, okay, bila kita tengok kat sini, for each X ni kita go kepada X naught, sini X naught, so this part dah 0 kan, X naught tolak X naught 0, ni X naught, so this part 0, so hanya tinggal yang ni je lah. So bila X equal to X0, kita akan dapat F prime X naught pada X naught is equal to 0 is equal to F X1 minus F X0 divided by H minus half H over 2 F double prime. Zeta. Okay. So di mana X1 ni adalah X0 plus H. Okay. So kalau kita tengok balik, dia adalah jika H tu kecil, okay, yang ni kita dah boleh, maksudnya dia jadikan dalam limit tadi kan, soalan dia adalah dia nak apa? Dia will develop a similar formula for the derivative of the function using Lagrange polynomial. Discuss the error. So yang belakang ni is the error. So this is the plus tu. Dia remove the limit. Okay, dia dah remove the limit here. So actually dia ada the error kat belakang tu. Okay, so kat depan ni sama macam first principle tu. Okay, so macam tu lah. So actually dalam buku tu, dia cakap one difficulty with the formula is no information about the ni lah, about this. Dia tak ada the clear information about the derivative of the error term ni. So dia just consider that X equal to X naught here untuk simplify the case. Okay. Tak apa, yang ni memang complicated, just nak discuss. Maksudnya the derivative tu boleh create from the Lagrange polynomial tapi with the error term. Boleh? Boleh tak? Boleh follow? Boleh follow? Okay, good. Alright, so what's next? The several formula that can be used. So ni adalah daripada ni jugalah, daripada the first derivative tadi. Dia remove the limit, dia akan dapat the approximate here. Use to the approximate differentiation. Complete the following list. Okay, mostly dia ada berapa list kat sini lah. Forward difference. Forward difference formula adalah apabila H, apabila beza kalau backward and forward. Dia adalah depends pada ni lah. Kalau forward different formula, dia F X0 plus H minus F X0 divide by H. Kalau backward pun F X0 ni yang formula dia yang diberi lah. Okay, kalau centered formula,
Centered formula untuk dapatkan dia adalah the summation of the forward and difference dan dibahagi dengan 2. Okay. So the summation, so f x naught plus h minus f x naught divided by h plus x naught minus f x naught minus h divided by h. So kedua-dua ni, hasil tambah 2 ni bahagi dengan 2. Okay, so dia boleh simplify here. So dia akan dapat f x naught plus h minus f x naught minus h divided by 2h. Tu daripada sini. So this is the formula untuk centered difference formula. Okay, dia ada lagi yang ni. Ada lagi lah cara lain tapi saya tak ajar. Yang ni boleh refer buku, dia adalah the third point. Formula ada banyak lah tapi kita hanya fokus dalam kelas kita berkenaan dengan forward, backward dan juga centered sahaja. Okay, alright. Alright, so kita tengok soal aktiviti yang kelima. Use forward and backward difference formula to determine each missing entry in the following table. Okay, berbeza forward dengan backward. So contohnya lah kita pergi kepada forward dulu. So the formula untuk forward difference formula ialah the derivative. Yang ni kita dalam mencari derivative of the function approximate f x naught plus h minus f x naught divided by h. Okay, so kalau lah dia nak cari the derivative of fx0. Okay, fx0. So apa yang kita perlu buat adalah, so x0 kat sini. So f0 plus h. H ni adalah apa dia? H ni adalah beza antara dua ni. So h is equal to 0.2 minus 0.0. Okay, 0.2 minus 0.0. Dia akan dapat 0.2. So h adalah 0.2 minus f0 divide by 0.2. So dapat apa? F pada 0.2 minus f pada 0 divide by 0.2. So dia akan ambil the value of this, tolak ni bahagi dengan 0.2. So kita akan dapat 0.7414 bahagi 2. Dia akan dapat 0.3707 pada f prime naught. So f prime naught sini kan? Sini adalah f prime 0, sorry. 0.3707. Okay, jelas So what's next? Kita boleh dapatkan f prime 0.2. Okay, cuba buat f 0.2 plus h kita pun sama. Kita tengok yang ni pula. The difference between ni adalah 0.2 tolak f 0.2 divide by 0.2 which is f 0.4 tolak f 0.2 divide by 0.2. Okay, so dapat nilai pada, kita perlukan nilai this minus this. Baru kita boleh dapatkan f prime 0.2. Dapat 1.3718 tolak 4714. Dapat tak?
Dapat apa? Betul ke saya kira yang ni? Sorry yang sini silap. Sini akan dapat 3.70 kan? So sini ada 3.707. Yang ni akan dapat semua kira tak ni? .152, yes. Betul. So kat sini kita boleh cari tak? Boleh kita cari tak the derivative untuk f prime 0.4? Can we find the value pada 0.4 menggunakan forward difference? Menggunakan forward difference. Boleh tak kita cari f prime 0.4 menggunakan forward difference? Anyone? Tak boleh, betul tak boleh sebab kita tak ada nilai 0.4 tambah H. Kita tak ada nilai 0.6. Tapi kita boleh cari the value of f prime 0.4 menggunakan backward formula lah. Okay, backward difference formula. Okay, tengok Okay, let's say forward difference. So now is backward formula. Okay, so backward formula adalah f prime s naught approximate f naught minus f s naught plus h divided by h. Okay, tengok So let's say kita nak tengok the value of f prime 0.4. Maksudnya dia start daripada bawah lah. S naught dia sebab dia backward Sebab dia backward. Sorry sebab kita boleh start daripada atas tapi kita kena start from the second. Sebab kita nak guna the data yang sebelum. Okay, kita cuba Let's say f prime 0.2. So h adalah 0.2. So f 0.2 minus f 0.4. So untuk dapatkan 0.2 dia akan guna 0.2 dan 0.4. Tak, sorry. Silap, saya silap kat mana ni? Sini kan? Should be negative there. So F H kita adalah 0.2. 0.2 tolak 0.2, 0 kat situ. Okay, sorry So bahagi dengan 0.2. So dia menggunakan dua value ni untuk F prime 0.2. Okay, cuba try. Kita akan dapat the same value adalah 3.152 Sekejap. So maksudnya the derivative untuk
F prime 0.2 ialah approximate 3.707. Sekejap saya double check. Ini 0.4 tolak F 0.2 bahagi 2. So F prime 0.4 nilai dia adalah 3.152. So beza antara kalau kita menggunakan forward dan backward. Okey, kalau kita menggunakan forward dan backward, kita akan dapat dua nilai berbeza untuk setiap derivatif. Disebabkan itu dia cakap dia adalah the approximate value. Okey, the approximate value. Okay, dia macam banyak error lah sebenarnya. Okay, error dia quite besar lah. Okay, so boleh proceed, try tengok B tu. B macam mana. And then next, after raya. Okay, after raya kita akan start dengan the formula of the numerical differentiation tu from the Taylor series. Dan juga kita akan start dengan basic quadrature rule. Composite quadrature rule. And banyak juga lah dalam chapter ni. Banyak juga sebab dia melibatkan differentiation dan integration. Ada soalan tak setakat ni? So boleh try buat yang ni, nak kena tengok balik macam mana nanti. Ada soalan tak? Tak ada. Yang lain tak ada? Okay, so habis awal sikit hari ni. Hope that semua faham, dan bagi yang Muslim tu selamat Hari Raya lah next week. Okay. So next week cuti make sense, kita akan jumpa minggu selepas raya nanti. Okay, terima kasih semua. Terima kasih doktor. Sama. Thank you doktor, selamat Hari Raya. Selamat Raya. Kira-kira. Midterm sampai chapter mana, doktor? Apa dia? Midterm sampai chapter mana ya, doktor? Midterm sampai term mic je kot. Sekejap saya double check. Nanti saya akan bagi tahu dalam group ya. Kotak saya sampai term mic je. Okay. Okay. Alright. Thank you, doktor. Selamat Hari Raya. Okay, sama-sama. Selamat Hari.